Suami pelakon Ummi Nazira, Dr. Izzah Anwari tampil memberikan penjelasan berikutan kekeliruan orang ramai terhadap penyertaan isterinya dalam sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO iaitu Muafakat Nasional. Menurut Izzah, pertubuhan itu bukanlah bertujuan untuk berpolitik, sebaliknya sebuah badan amal. Saya mengambil maklum mengenai tularnya isu isteri saya menyertai Muafakat Nasional, sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO sebagai salah seorang ahli. Pertubuhan Muafakat Nasional ini bukannya sebuah parti politik dan juga tidak merujuk kepada Pakatan Parti UMNO dan PAS yang dibentuk pada tahun 2019. Setelah saya amati, pertubuhan MN ini berpegang kepada matlamat-matlamat yang mampu memberi kebaikan kepada masyarakat, jelasnya dalam hantaran terbaru di akaun Instagram. Dalam hantaran yang sama, Izzah juga memaklumkan, sekiranya pertubuhan Muafakat Nasional itu berkaitan dengan politik, maka dia adalah orang pertama yang akan menghalang isterinya melibatkan diri. Isteri saya sedar dan amat menekankan bahawa sebagai seorang pempengaruh, beliau perlu bersikap neutral dan tidak menggunakan platform beliau untuk menunjukkan sokongan kepada mana-mana parti yang berunsurkan politik secara terang-terangan. Jika tidak, saya akan menjadi orang pertama yang akan menghalang beliau. Semoga sebarang kekeliruan dapat dielakkan. Selamat maju jaya kepada Pertubuhan Muafakat Nasional, tegasnya lagi.